lambung boleh antam ya. Eh, belum lagi ada. Tapi dia belum orang yang satu pun tak tahu siapa. Tak kalah cepat ni. CP 249. Sudah berapa? Ini ya. Ada tadi kita dengan OneFast TM. Okey. Cepat banyak tak? Air gila air dia dah. Oh, 11 je. Thank you.
tak ada gua, naik gunung je. Masuk? Dah ya. Masuk. Ice single rock. Go. Sempat 8, hari tu 2 sempat 9. 10 golden, 12 hyper potion, 3 revive. Wah, hayo jiu ri le geni wo kan dao liao. Okay. Wo jie jiu de ma xin ji bao liao. Wa. Ni jia de. Oh,
lari ya. No，他讲加那个怪的给你空间，本来1000块，妈的这个他不加给你，你那个糖果杰利那些放几多，还有不少不是有那个要有些不舍得丢啊，他要的时候又没有啊，现在我在存住球，没有的时候啊，他就没有给，马上又。